Siapa dia orang kafir? Orang yang ingkar terhadap ayat-ayat Allah. Dia tak percaya. Dia terletak beriman kepada Allah. Maka orang kafir, orang yang beriman kepada Allah Ta'ala ini, apa yang mereka buat? Ialah mereka antara yang membunuh para nabi, membunuh para rasul. Jadi dia bunuh nabi, bunuh rasul. Ini sifat orang kafir yang tidak sukakan kepada kebenaran. Yang kedua, mereka ini membunuh orang yang menyuruh berbuat adil. Orang baik mereka bunuh. Orang yang mengajak manusia kepada keimanan. Berapa banyak contoh Israel hari ini bunuh Ismail Haniyah, contoh Hasan Nasrullah, contoh orang yang baik, orang yang beriman, di attack pemimpin Islam begitu, contoh kan. Ini salah satu karakter sifat orang kafir. Maka Allah Ta'ala kata beri kabar gembira kepada mereka, maknanya beri ancaman kepada mereka. Apa dia? Iaitulah seksa yang pedih, kan? Maknanya fabashshirhum bi'azabin alim. Cerita kat dia berita gembira yang akan menerima mereka ini azab yang bersangatan pedih. Mereka tak percaya azab tu. Tapi nak bagi tahu bahawasanya orang kafir yang membunuh para nabi dan rasul dan membunuh orang yang menyuruh berlaku adil. Dalam ayat ini Allah Ta'ala ya'muruna bil qisṭ, suruh orang buat adil. Sebab tu orang buat baik ini kadang-kadang jarang diadili dengan baik. Orang buat baik ini kadang-kadang orang nampak prejudis orang terhadap orang yang suruh melakukan kebaikan, keadilan. Dia nampak buruk je. Padahal orang tu suruh buat baik, suruh melakukan keadilan. Biasanya dunia macam itulah keadaan. Maka disebabkan itu Allah Ta'ala kata berilah fabashshirhum bi'azabin alim. Ceritakanlah, berilah kabar gembira, bagi tahulah dia kamu akan ditimpa azab yang bersangatan pedih. Siapa dia? Iaitulah mereka ini orang yang akan dihapuskan pahala ataupun kebaikan-kebaikan mereka atas dunia. Dalam mereka ini tak dapat apa atas dunia, disebabkan kekafiran, keengkaran mereka, lenyap kebaikan mereka. Mungkin mereka mentadbir jadi pemimpin negara hebat, negarawan sebagainya, tapi disebabkan kekafiran mereka hilang kebaikan-kebaikan. Bekerja 20-30 tahun mentadbir, tetapi Allah Ta'ala tak bagi satu habuk pun ganjaran pahala, dan mereka di akhirat termasuk orang-orang yang rugi, tak memperoleh penolong, tak dapat apa. Seterusnya Allah Ta'ala suruh kita perhatikan, alam tara ilal ladzi, dalam ayat ini Allah Ta'ala kata, engkau tak tengok ke sebahagian orang yang diberikan Alkitab, dalam konteks di Taurat lah, yang menyuruh kepada kitab Allah supaya mereka mengambil hukum-hukum yang Allah Ta'ala telah tentukan. Kemudian sebahagian mereka tidak menerima kebenaran, dia tak percaya kepada hukum yang Allah Ta'ala tentukan. Bahkan mereka mengubah hukum-hukum yang terdapat dalam Taurat, dalam Zabur, dalam Injil, mereka ubah. Dan mereka mengatakan kami ni tak kena pilih aku, sebab mereka klaim mereka ini adalah hamba Allah ataupun termasuk orang yang Allah Ta'ala cintai. Maka disebut mereka kami tidak akan disentuh oleh api neraka. Sedangkan mereka diperdaya, mereka ubah hukum-hukum yang terdapat dalam Taurat, Injil, Zabur, diubah, modified. Maka mereka akan dikumpulkan nanti, mereka akan dihisap nanti, kan. Jadi mereka akan disempurnakan balasan kepada mereka, orang-orang yang mengubah, tidak beriman kepada Allah. Dalam ayat ini satu celaan dari Allah. Allah Ta'ala mencela terhadap ahlul kitab, Yahudi dan Nasrani ni. Disebabkan apa? Perbuatan haram dan dosa yang mereka lakukan dalam pendustaan mereka terhadap ayat-ayat Allah. Walaupun Allah Ta'ala tujukan kepada orang Yahudi dan Nasrani, termasuk juga orang Islam yang tak percaya, yang mendustakan ayat-ayat Allah. Ada tak orang Islam mendustakan ayat Allah? Mungkin tak ada lah. Saya tak dustakan.
tetapi yang tidak menerima hukum yang Allah Ta'ala telah tentukan ke atas mereka. Itu maksud dusta. Dia tak percaya pun. Tak adalah, Islam tak ada cakap macam ni, kan? Orang kata kau tutuplah aurat, menutup aurat, tutup aurat dengan baik. Dia kata tak payah, yang penting hati baik. Kan? Dia kata hati baik. Sedangkan Quran sebut surah Nur ayat 30, 31 jelas, labuhkan tudung, menutupi dada. Maknanya tiba-tiba dia tak nak ambil ayat itu. Allah Ta'ala kata jangan minum arak. Tak apa arak, nanti boleh taubat. Dia tak nak terima itu, contohlah. Maka pendustaan mereka terhadap ayat-ayat Allah, baik pada masa dahulu maupun sekarang, yang disampaikan oleh para rasul kepada mereka, kerana apa? Kesombongan dan penentangan mereka terhadap rasul dan keengganan mereka menerima mengikuti kebenaran. Sombong sebenarnya. Kalau kita tanyalah orang kafir siapa Tuhan mereka, mereka tahu Allah, jawapannya Allah, kan? Disebabkan kesombongan, disebabkan mereka ego mereka, nak jaga status quo mereka, nenek moyang mereka telah pegang begitu lama. Kerana itu mereka membunuh para nabi ketika menyampaikan syariat tanpa suatu sebab dan kesalahan, melainkan kerana nabi itu mengajak mereka kepada kebenaran. Hari ini orang tak bunuh nabi dah tak ada. Orang bunuh ulama lah. Bunuh ulama, yang mana ulama ni pewaris kepada nabi. Orang bunuh orang yang menyuruh kepada kebaikan. Keluar tangkapan-tangkapan, intelijen keluarkan target siapa, orang yang nak mengajak kepada kebenaran ini. Itulah yang berlaku hari ini. Dan sebagainya disebut dalam ayat ini, wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, iaitulah mereka membunuh orang yang menyuruh manusia berbuat adil. Orang yang nak buat keadilan, orang yang nak mengajak kepada penyatuan, mereka ini dikritik, dibunuh, difitnah macam Nabi lah. Nabi mengajak kepada Islam, maka Nabi dikatakan pemecah belah masyarakat. Bapa membunuh anak, anak bunuh bapa, macam itulah. Sebab sebahagian keluarganya masih Islam, sebahagian tidak. Jadi berperang, bila perang adalah lawan keluarga. Jadi mereka anggap Nabi pemecah belah. Sedangkan Nabi mengajak kepada keadilan, menyembah Allah, kan? Sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi, al-kibru batarul haq wa ghamtul nas, kesombongan adalah menolak kebenaran dan meremehkan manusia. Riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Maknanya sombong ini tolak kebenaran. Kita bagi tahu ini benar, ini salah. Kami tak nak terima. Dia meremehkan manusia. Sepatutnya bila datang hujah, datang kebenaran, kita follow kebenaran. Sebelum ni mungkin kita tak tahu. Tak apalah, dimaafkan. Ini dah datang kebenaran dah. Iza ja'al haqq wa zahaqal batil. Datang kebenaran, kebatilan lenyap. Tapi tidak, yang batil juga yang diambil. Oleh kerana itu, ketika mereka bersikap angkuh terhadap kebenaran serta menyombongkan diri kepada manusia, maka Allah membalas mereka dengan hinaan dan celaan di dunia serta azab yang pedih di akhirat. Hinaan di dunia ini berupa mungkin didatangkan ujian. Kita rasa ujian hanya benda-benda buruk. Kekayaan ujian, dapat jadi pemimpin ujian, dapat nikmat ujian. Jangan nikmat ini adalah satu kemuliaan, pangkat satu kemuliaan, bukan, tetapi dia ujian. Maka kita terlupa ujian. Kita nampak hanya ditimpa bala bencana, banjir, itu je kita nampak ujian. Tetapi nikmat itulah ujian yang terbesar. Apabila dah menang, tuan-tuan bergaduh pula, siapa pula nak jadi JKK, macam tu ya. Ujian. Siapa pula nak kita kena lantik ni jadi pemimpin, ujian. Tu bergaduh. Tu belum lagi siapa pula yang nak pegang JLC banyak sikit lah dia punya allowance tu.
Paling koman, saya tengok kawan saya bila dia pegang ahli lembaga je pertubuhan peladang 50,000 tu. Sekali datang meeting, boleh tahan. Maksudnya tuan-tuan, itulah dipanggil ujian kemenangan. Dah menang, kita rasa ini satu kemenangan. Bukan, dia ujian. Nak tengok kita ni menerima dengan penuh redha dan bersyukur di atas kemenangan. Apabila dah dapat segurung ijazah, dah dapat segurung ijazah ni satu ujian besar pula lepas ni. Tak mainlah orang panggil kerja bayar 1,000 boleh tak ustaz? Tak boleh, takkan 1,000 degree. Kan paling koman 2,500 dah berkira. Kalau dulu SPM tak apalah asal kerja. Kan ada ujian. Tu contoh macam tu lah. Maka disebabkan itu kadang-kadang manusia sombong. Kesombongan inilah yang menyebabkan kita terhijab mendapat kebaikan, kebenaran. Jadi sebenarnya apabila kita dah duduk di dalam kebenaran, kita kena terima yang benar. Yang benar tu kita kena terima lah. Macam tu Maka Allah Ta'ala datangkan azab di dunia dan di akhirat. Dah confirm lah kalau kafir tak beriman tu jadi bahan bakar, jadi kayu lah yang membakar orang beriman yang tak yang berdosa duduk ke atas. Jadi kayu bakar. Dan termasuklah orang munafik. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Allah Ta'ala menyebut orang munafik duduk di dasar neraka paling bawah. Maka Allah Ta'ala berfirman, fabashshirhum bi'azabin alim, maka sampaikanlah berita gembira kepada mereka bahawa mereka menerima siksa yang pedih, azab yang sangat menyakitkan dan menghinakan. Kalaulah atas dunia ni mereka kafir dan zalim, digandakan azab, di'fal azab, digandakan azab. Kalau atas dunia ni dulu dia orang kafir yang baik, dapat azab, dapat azab, tapi tidak digandakan. Tapi kalau dia kafir dan zalim, membunuh orang, digandakan azab. Azab yang mana di akhirat nanti kita tidak akan mati. Sebab mati sekali saja. Mati itu adalah makhluk yang Allah Ta'ala jadikan mati. Selepas itu mati, tidak dihidupkan kembali setelah mati. Faham tak tuan? Sekarang ni kita mati, lepas tu nanti dihidupkan balik kita. Tapi mati tidak dihidupkan balik. Jadi di dalam akhirat nanti mati sudah tidak dihidupkan semula. Yang dihidupkan kita, ialah dihidupkan balik. Mati tak hidup. Jadi sebab itu tidak ada lagi kematian. Macam itulah analoginya. Mati dah tak ada di akhirat. Jadi sayonara mati. Bila dah mati dah tak ada, kita hidup selama-lamanya di akhirat tu tak ada ending, tak ada akhir. Kalau dalam syurga selama-lamanya nikmat, tak ada langsung gundah gulana gelisah. Kalau masuk neraka, kalau orang beriman mungkin masuk neraka, insya-Allah masuk syurga lah. Kalau orang kafir forever, selama-lama. Jadi kalaulah itu ukurannya, kita nak kejar dunia ke kejar akhirat? Itu persoalan. Kita nak buat baik ke kita nak buat jahat dalam dunia ni? Kita nak taat ke ataupun nak buat apa? Allah Ta'ala bagi bonus atas dunia hidup 150 tahun contoh target. Kan? Imam muda mungkin target 150 tahun. Jadi kita betul-betul beribadat sebab kita akan hidup selama-lamanya, tak ada penghujung, abadi. Quran kata abada. Quran kata khalidina fiha abada. Kekal selamanya di akhirat. Bayangkan tuan-tuan, beribadat 150 tahun di atas dunia, tapi tak mati-mati dah selepas itu di akhirat. Jadi sudah tentulah fokus kita. Wa bataghi fima ataqallahu darul akhirah. Carilah kurniaan Allah untuk negeri akhirat. Kita buat hari ni untuk negeri akhirat. Kita sembahyang, puasa, zakat, haji, buat baik dengan orang, kita tak menzalimi orang, tak ambil rasuah, tak salah guna kuasa, supaya kita nanti Allah Ta'ala redha, Allah Ta'ala suka pada kita ni. Begitu. Seterusnya Allah Ta'ala menyebut ulaikal ladzina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Mereka itulah orang yang lenyap pahala amal-amalnya di dunia, tak dapat apa-apa. Buat baik macam-macam pun tak dikira, Allah Ta'ala
tak ambil kira. Dan di akhirat mereka sekali tidak ada yang mampu menolongnya. Walau hari ini mungkin kita boleh panggil, boleh talian hayat, boleh jamin, boleh buat macam-macam atas dunia ni, tapi di akhirat tak ada orang boleh tolong melainkan iman dan takwa kita, melainkan amal soleh, yakni yang boleh sebut amal soleh, beriman kepada Allah. Seterusnya Allah Ta'ala menyebut dalam firman-Nya maksud mengingkari orang Yahudi dan Nasrani yang berpegang teguh kepada apa yang mereka anggap sebagai kedua kitab mereka, iaitu Taurat dan juga Injil. Jika mereka diseru untuk kepada kitab tersebut, di antara mereka adalah ketaatan kepada Allah, apa yang diperintahkan sebagian mereka dalam kitab kedua, iaitu mengikuti Nabi. Taat pada Allah, mereka mungkin kata kami taat pada Allah. Ikut Nabi, mereka tidak mau. Sebab itu syahadah, aku bersaksi tidak ada sembahan yang benar-benar berhak disembah kecuali Allah. Dan yang kedua tu, dan aku bersaksi Muhammad itu messenger ataupun pesuruh, pesuruh Allah. Yang tu mereka tak terima. Kan? Yang tu pun mereka tak terima. Maksudnya apa? Kita kata Nabi Muhammad itu sebagai kod, kita punya pegangan ataupun simbol yang membezakan Yahudi Nasrani menerima ataupun tidak. Kalau mereka terima, maka itulah penanda aras kepada mereka. Tapi mereka tidak mengambil Nabi sebagai ikutan. Mereka kata kami nak bangsa kami. Dikira macam tu. Kan? Yang di antara mereka taat kepada Allah, apa yang diperintahkan ke dalam kitab mereka, iaitulah yang diperintahkan yang kedua, mengikuti Nabi Muhammad. Itulah yang mereka tak buat. Perintah yang pertama ikut Allah, okey, mereka boleh. Tapi yang kedua ikut Nabi mereka tak boleh ikut. Sebab bangsa bukan bangsa Yahudi. Kira macam tu. Kan? Kita kalau nak kira bangsa, bukanlah orang Melayu kan, orang Arab. Nabi orang Arab, takkanlah kita nak beriman. Tapi Allah Ta'ala kata Nabi itu seluruh untuk rahmat sekalian alam, bukan orang Arab saja. Tapi dia tak ambil itu. Maka mereka berpaling dan membelakangi kebenaran. Jadi mereka disebabkan tak percaya, engkar tadi, mereka tak nak terima. Tapi bukan mereka tak kenal. Allazi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang kafir ni, orang Yahudi Nasrani ni kenal Nabi seperti mana mereka kenal anak mereka. Abna'ahum, mereka kenal anak. Sebab tahu karakter Nabi disebut dalam kitab-kitab mereka, tapi mereka tak nak ikut. Bahkan hari ni orang Israel pun percaya Quran. Dia prepare apa yang Quran kata, yang hadis Nabi bawa, tapi mereka tidak mau menerima kebenaran. Itu je poinnya. Yang demikian merupakan puncak pencelaan terhadap mereka dan penghinaan dengan penyebutan mereka dengan penolakan dan kekufuran. Inilah dia punya climax dia. Apabila mereka menolak Nabi, tak menerima Nabi. Jadi kalau kita pun tolak Nabi, kan? Orang beriman tak nak ikut Nabi, ataupun memfitnah Nabi. Nabi ni suka begini begitu, kan? Bila Nabi poligami kan, dia sebut je macam-macam tentang Nabi. Kesian. Tak sepatutnya keluar daripada mulut kita sedemikian. Tapi sebab apa? Ego sombong, dia rasa lebih pandai. Setelah itu Allah Ta'ala berfirman, zalika bi'annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Hal ini kerana mereka mengaku kami tidak disentuh oleh api neraka kecuali beberapa hari je lah. Dia tak faham berapa hari tu. Berapa hari pun dia tahan. Satu hari 1000 tahun kiraan. Dan Al-Quran kata satu hari 50,000 tahun. Kita masuk syurga sarapan pagi saja nilai dia 500 tahun. Bijak kita sampai pagi tak sampai 10 minit. Dalam syurga sarapan pagi, syurga 500 tahun. Itu sampai pagi, belum lagi buat benda lain tu. Tapi dalam neraka kiraan 1000 tahun, bahkan 50,000 tahun. Nah, sebab apa? Terasa lama.
Macam kita lah tuan-tuan, try hari ni puasa nak sampai ke petang lama je nak buka je tu lah. Masa sama je, rasa tu. Try tengok cerita Piramli Madu 3 tuan-tuan Fahmi. Tengok sekejap baru tengok habis dah. Kan? Sebab apa? Benda seronok dia tak terasa. Benda yang kita tak suka, kalau orang suka puasa dia rasa kejap puasa ni. Benda yang dia tak suka tu dia rasa lama. Rasa penyiksaan. Begitulah contohnya. Disebabkan perasaan tadi kan. Jadi mereka dihina, diseksa oleh Allah Ta'ala. Sebab itu dalam konteks ini dia rasa tak apalah, masuk neraka berapa hari je. Macam tu kan disebut macam tu. Kerana apa? Keberanian mereka menentang kebenaran disebabkan sikap mengada-adakan mereka terhadap Allah berupa pengakuan mereka diri mereka sendiri bahawa mereka hanya akan diazab di neraka selama 7 hari dari setiap 1000 tahun di dunia. 1 hari. Kan? Dia kira je tu, tak apalah 3 hari je. 7 hari masuk neraka dan kira je tu kan? Dia mengada-adakan apa yang Allah Ta'ala tak cakap macam tu, tak bagi tahu macam tu. Mereka ubah, modify. Dan pentafsiran mengenai ini telah dikemukakan sebelum dalam surah Al-Baqarah. Ayat ni sebelum ni kita dah sebut dah. Orang kafir ni mereka-reka mencipta-cipta, buat cerita lah. Selanjutnya Allah Ta'ala berfirman, wa gharratuhum wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Mereka diperdaya dalam agama mereka oleh apa yang mereka ada-adakan, yakni pengertian mereka diteguhkan dalam agama mereka yang batil oleh apa yang mereka perdayakan mereka sendiri. Mereka anggap bahawa neraka tidak akan menyentuh kerana dosa yang telah mereka perbuat, melainkan hanya beberapa hari yang dihitung. Padahal mereka sendirilah yang mengada-adakan, yang mengarang, yang membuat hal tersebut. Padahal Allah tak pernah menurunkan keterangan hal itu. Allah Ta'ala tak cakap pun. Bila pula Allah Ta'ala kata, tak apa orang Yahudi kau dapat 7 hari ke 3 hari ke, bukan? Tapi mereka reka cerita, bagi tahu orang, tak apa, buat maksiat tak apa, kan? Masuk neraka tak lama, 3 hari 4 hari je keluar balik. Dia ingat macam tu. Kemudian Allah Ta'ala mengancam mereka dengan firman-Nya, pakai fa iza jama'nahum liyaumin la raiba fi. Bagaimanakah nanti apabila kami kumpulkan pada hari yang tidak ada keraguan tentang adanya. Macam manalah keadaan ini atas dunia dah ada dah. Allah Ta'ala kata nanti kami himpunkan dia nanti di akhirat. Macam mana keadaan ini? Akan dikumpulkan. Artinya bagaimana keadaan mereka kelak sementara mereka telah mengada-adakan, yakni membuat pendustaan, buat mereka-reka cerita. Nah, Allah Ta'ala tak kata, dia kata Allah begitu. Dia fitnah Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala bersangatan marah apabila Allah Ta'ala dikatakan ada anak. Banyak Al-Quran sebut mereka fitnah Allah Ta'ala ada anak. Orang Yahudi kata Uzair ibn Allah, Uzair anak Allah. Orang Kristian kata ataupun Nasrani kata Isa ibn Allah, Isa itu anak Allah. Fitnah. Bayangkan kalau orang fitnah kita marah. Boleh tahanlah marah kita kan. Tapi Allah Ta'ala difitnah dulu sampai sekarang, kini sampai kiamat. Fitnah itu tak dibersihkan. Sehinggalah nanti Nabi Isa diturunkan. Maka Nabi Isa akan berkata, aku ni bukan anak Allah, aku ni adalah utusan Allah. Aku ni lah Rasulullah. Nabi Isa akan clearkan balik kepada manusia satu dunia, bagi tahu dia adalah Rasulullah, utusan Allah. Ni fitnah ni. Itulah antara hikmahnya Nabi Isa yang diangkat. Berpandai yang mereka kata Isa anak Allah. Jadi Nabi Isa turun nanti, Nabi Isa akan bagi tahu, aku ni bukanlah anak Allah, aku ni Rasulullah, pesuruh Allah. Dan Nabi Isa akan menghapuskan salib. Mereka mendustakan terhadap Allah dan mendustakan para rasulnya dan membunuh para nabinya dan ulama dari kaum mereka yang telah menegakkan amal makruf nahi munkar. Orang yang nak tegakkan kebenaran mereka bunuh. Jadi itulah yang berlaku ini, cerminan Israel ataupun kita kata Yahudi
Yahudi membunuh target sasarannya. Tapi kita macam mana tuan? Itulah perjalanannya, ujiannya begitu. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah menanyakan semua itu pada mereka. Mereka menghakimi serta memberi balasan terhadap mereka. Jadi Allah Ta'ala akan tanya, Allah Ta'ala akan audit, Allah Ta'ala akan bagi balasan di atas perbuatan mereka. Kerana itu, disebabkan itu Allah Ta'ala berfirman, fakaifa iza jama'nahum liyaumin la raiba fi. Bagaimana nanti apabila mereka kami kumpulkan pada hari yang tidak ada keraguannya. Orang kafir ragulah ada hari bangkit ni. Kita tak ragu dah, tetap kita percaya kan. Yang ini tidak diragukan tentang keberadaannya, kejadian apa? Hari kebangkitan. Confirm akan berlaku. Wa ufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Dan disempurnakan terhadap tiap-tiap balasan dari apa yang mereka usahakan, dan sedangkan mereka tidak dizalimi. Maknanya semua manusia akan dihimpunkan daripada Nabi Adam sampailah yang terakhir, dan mereka tidak akan dizalimi, tuan-tuan. Jadi itulah, tuan-tuan, sebagai tadabbur kita pada pagi ini, beberapa ayat yang menceritakan kepada kita perihal orang-orang kafir. Mereka ini mendustakan kebenaran dan membunuh para nabi dan rasul. Dan mereka juga membunuh orang yang mengajak kepada keadilan, mengajak kepada kebenaran. Ini sifat mereka yang Allah Ta'ala telah pun keluarkan. Jadi kalau ada kepada orang Islam macam ni, na'udzubillah, tak dijauhkanlah. Sebab ancaman Allah Ta'ala iaitulah azab yang bersangatan pedih. Dan begitu juga ketika mana orang-orang yang diberikan kitab, orang-orang yang diberikan, kalau dalam ini Allah Ta'ala cerita tentang orang kafir, orang yang diberikan kitab Taurat, Injil, Zabur. Ni yang diberikan kepada kita ni Quran. Quran diberikan kepada kita. Adakah kita mengambil sebahagian kitab, meninggalkan sebahagian kitab? Benda yang selesa dengan kita, kita ambil. Yang tak selesa dengan kita, kita tidak ambil. Maka Allah Ta'ala mengancam mereka. Jangan kita mengada-adakan. Allah Ta'ala kata halal, halal lah kita kata. Allah Ta'ala kata haram, haram lah. Tiba-tiba kita modify yang Allah Ta'ala kata. Maka rugilah. Siapa yang modify ni? Biasanya ulama' su' lah. Ulama' jahat. Ulama' yang otak dia berfikir untuk dunia. Ini ulama' jahat. Dia hanya mengikut apa hawa nafsu dia. Dia mengikut hawa nafsu kepentingan peribadi dia. Dia mengikut untuk piuk nasi dia. Ini ulama' jahat. Ada tak ulama' jahat? Ada. Sebab para mufassirin mengatakan ulama' ni ulama' akhirat, ulama' dunia. Ulama' akhirat, ulama' yang mengajak kepada kebenaran, keadilan, membawa manusia ni supaya sembah Allah, menjauhkan tagut. Ulama' su' ni ulama' dia hafal hadis, hafal Quran, tapi dia pesongkan manusia. Dia syarah ikut terbalik. Syarah ikut terbalik ni maksudnya menyebabkan berlaku kita kata berlakunya penyelewengan, kesesatan. Itu yang jadi ajaran sesat, buat ajaran sendiri. Sebab apa? Mereka kadang-kadang alim, tetapi kealiman mereka disebabkan keegoan mereka, kesombongan mereka, Allah Ta'ala palingkan hati. Na'udzubillah. Kita dah tahu dah, tetapi kita tak mau menerima kebenaran. Jadi tuan-tuan, moral of the story-nya kepada kita, mudah-mudahan kita jadilah orang yang mengambil Islam secara menyeluruh. Ya ayyuhalladzina amanu dakhulu fis-silmi kafah. Wahai orang beriman, masuklah kamu ke dalam agama itu menyeluruh. Semua sekali. Jangan ambil sebahagian. Ni ambil sembahyang, zakat tak nak ambil. Ni ambil zakat je, sembahyang tak nak. Masuk ambil keseluruhan. Ambil dalam aspek politik, sosial, ekonomi, budaya, semua sekali kena ambil. Jangan ambil sebahagian. Maka kalau kita ambil sebahagian, maka kita termasuk orang yang diancam oleh Allah Ta'ala kepada golongan Yahudi dan Nasrani yang disebut tadi. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan warga desa Lista kita semua ni sama-sama kita dihimpunkan dalam syurga sebabkan ketaatan keimanan kita kepada Allah. Maka kita akan dihimpunkan bersama-sama dalam syurga. Dan tak dijauhkanlah kita termasuk orang yang diancam oleh Allah Ta'ala dengan azab disebabkan kekufuran
dengan kita tidak menerima kebenaran yang Allah Ta'ala berikan. Wallahu alam, yang baik itu daripada Allah yang batin bermasmi. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil muslimin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'allimin wal mu'allimat wal rahimin. Alhamdulillah rabbil alamin. Taquna min tasbih kafara dan subhanallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ada gotong royong kan ini? Okey. Gotong royong. PS. Ini lagi. Okey, buka PS ni.